Apa khabar semua dalam video ni cikgu akan tunjukkan kepada murid-murid macam mana nak buat kalau set tu berada di bawah pecahan. Pecahan tu ada pengangka dekat atas, penyebut dekat bawah kan? Atau dalam bahasa Inggeris dia numerator dengan denominator dekat bawah. Kalau set tu ada dekat bawah, maknanya dia jadi penyebut ataupun dia jadi denominator, maka ada trik dia yang kita boleh guna untuk selesaikan persamaan tu. Jom cikgu tunjukkan. Baik, jadi kalaulah kata murid-murid jumpa soalan yang macam ni. Tujuh bahagi set tiga. Ha, macam mana nak buat? Sebab apa? Sebab set tu ada dekat bawah. Dalam video sebelum ni, murid-murid dah tengok kan macam mana kita boleh simplify kan term yang ada set ni. Tapi dalam video tu, set dia duduk di atas. Kali ni set tu duduk dekat bawah. Jadi macam mana kita nak buat? Jadi kalau soalan tu tanya macam ni, 7 bagi square root of 3, trick dia simple saja. Trick dia adalah kita kena hilangkan set dekat bawah. Macam mana nak buat ni adalah kita darabkan dia dengan square root of benda yang sama. Contohnya sekarang dekat bawah tu kita ada punca kuasa 2, 3 kan? Ok, jadi apa yang cikgu nak buat adalah cikgu akan darabkan dia 7 bahagi square root of 3 darab dengan square root of 3 over square root of 3. Jadi sebenarnya dia adalah 7 bahagi punca kuasa 2 3 darab 1 je ni sebab square root of 3 bahagi square root of 3 sebenarnya adalah 1. Tapi benda ni perlu sebab kita nak ada square root yang sama dekat bawah supaya benda ni bila didarab bersama dia tinggal 3 sahaja. Square root tu akan hilang. Jadi jawapan dia adalah 7 square root of 3 bahagi 3. Betul tak? Sebab punca kuasa 2, 3 darab dengan punca kuasa 2, 3 akan sama dengan 3. Sebab itulah dekat bawah ni ada nombor 3. Dan dekat atas ni adalah 7 darab punca kuasa 2, 3. Jadi inilah jawapan dia. Okey. Itu simple habislah. Biasanya soalan SPM ni dia tak tanya simple-simple macam ni. Dia akan tanya soalan yang lebih complicated. Tapi trik dia sama. Trik dia adalah hilangkan cert Murid-murid ha, nanti akan kena fikir nak darab dengan apa untuk hilangkan cert ni Katakan soalan tu sekarang macam ni Diberi punca kuasa 2 kepada 2 tambah 5 bahagi punca kuasa 2, 2 tolak 7 Ok, jadi sekarang ni ada square root 2 tolak 7 Macam mana nak buat ni? Okey, cara dia mudah saja iaitu darabkan dengan conjugate. Conjugate ni apa, murid-murid semua? Conjugate ni adalah, kalau kata persamaan asal adalah A tambah B, maka conjugate dia adalah A tolak B. Kalau persamaan asal dia adalah A tolak B, maka conjugate dia adalah A tambah B. Kita tukar je simbol dia, tolak kepada tambah, tambah kepada tolak. Dan dalam kes ni, kita ada tolak kan? Maksudnya, kita akan darab atas dan bawah pecahan ni dengan punca kuasa 2, 2 tambah 7. Jom cikgu tunjukkan apa yang akan jadi. Jadi kat sini kita ada punca kuasa 2-2 tambah 5 bahagi square root of 2 tolak 7. Sekarang ni kita akan darab semua ni dengan square root of 2 tambah 7. Kat bawah pun square root of 2 tambah 7. Benda ni semua kita buat Tujuan dia untuk hilangkan set ni. Nanti murid-murid tengok set bawah tu akan hilang. Jadi macam biasa dia punya rule dia adalah kalau kita ada A tambah B darab dengan A tolak B benda ni akan jadi A kuasa 2 tolak B kuasa 2 kan? Jadi inilah yang akan berlaku dekat bawah ni. Dan bila ada kuasa 2 maka set tu akan hilang. Betul tak? Okey, Jadi jom kita sambung lagi. Dekat atas akan jadi square root of 2 tambah 5 Darab dengan punca kuasa 2, 2 tambah 7. Di bawah ni akan jadi square root of 2 tolak 7. Darab dengan square root of 2 tambah 7. Okey. Jadi dekat bawah tu akan jadi 2 tolak 7 kuasa 2. Dekat atas akan jadi punca kuasa 2, 2 darab punca kuasa 2 pada 2 tambah 5 punca kuasa 2 Tambah 7 punca kuasa 2. Tambah 5 kali 7, 35. Ok, jadi sekarang ni, square root of 2, darab dengan square root of 2 ni akan jadi 2 lah. Kan? Kemudian cikgu nak faktorkan punca kuasa 2 ni keluar. Jadi, 2 tambah 35. Jadi, kat sini cikgu akan dapat 37 tambah punca kuasa 2 darab 5 tambah 7. Di bawah pula ada 2 tolak 49. Maka akhir sekali, cikgu akan dapat 2 tolak 49 adalah negatif 47. Negatif cikgu nak letak dekat depan. Dan dekat sini akan jadi 37 tambah 5 tambah 7 adalah 12. Punca kuasa 2 bahagi 47. Inilah jawapan yang kita cari. Jadi, cikgu ulang semula apa yang kita dah buat. Tujuan kita sekarang adalah kita nak hapuskan set yang dekat bawah ni. Sebab set dekat bawah ni memang menjadikan persamaan ni complicated. Maka apa yang kita buat adalah kita darabkan dengan conjugate. Conjugate ni adalah kalau kita ada simbol negatif, kita akan darab dengan benda yang bersimbol positif. Punca kuasa 2 ni maintain, 7 pun maintain, cuma tukarkan simbol dia kepada positif. Dan of course, kita kena darabkan dekat atas dan juga dekat bawah. So essentially, term ni adalah sama dengan satu. Dan dia sebenarnya tak mengubah apa-apa pun kepada persamaan ni. Cuma sekarang ni kita boleh manipulate dia dengan cara hilangkan set yang dekat bawah. Okey. Jadi apa yang kita buat, kita darabkan kedua-dua atas dan bawah. Dan bawah tu eventually akan jadi 2 tolak 7 kuasa 2. Kenapa jadi 2 ni? Sebab dia adalah punca kuasa 2 darab punca kuasa 2. Maka dia akan jadi 2 kan? Daripada sini, darab sini. Dan dia jadi mudah sebab kita ikut identiti ni. A tambah B, darab A, tolak B. Mereka akan dapat A kuasa 2, tolak B kuasa 2. Itu yang kita buat dekat sini. Dan dekat atas ni, kita darab saja macam biasa. Kemudian dapat yang sini, kita pun simplifikan lagi. Dan akhirnya kita dapat jawapan yang akhir. Baik, untuk bagi lebih clear lagi, jom. Cikgu tunjukkan satu lagi contoh. Okey, sekarang ni kita contoh B. Okey, contoh C diberi 1 tambah square root of 2 bahagi 1 tolak square root of 2. Baik, jadi kalau murid-murid perasan, dekat bawah ni ada set kan? Kalau dekat sini, set tolak dengan nombor. Tapi yang ini, nombor pula tolak dengan set. Tak kira set dekat depan ke, cert dekat belakang ke. Sekarang ni, kita kena darabkan dia dengan conjugate. Okey, jadi 1 tambah square root of 2 bahagi 1 tolak. Square root of 2 darab sebabkan dekat sini simbol tolak. Maka kita akan darab 1 tambah square root of 2 bahagi 1 tambah square root of 2. Baik, jadi sekarang dekat atas tu akan jadi 1 tambah square root of 2 kuasa 2 dan dekat bawah akan jadi 1, sebab 1 kuasa 2 sama dengan 1 tolak square root of 2 kuasa 2 jadi 2 ok 1 tolak 2 adalah negatif kan jadi cikgu letak negatif awal-awal dekat situ barulah cikgu kembangkan yang atas tu dia akan jadi 1 tambah 2 punca kuasa 2 2 tambah punca kuasa 2 square ok dan ini akan jadi negatif 1 tambah 2 punca kuasa 2 tambah 2. Dan jawapan akhir cikgu akan jadi negatif 3 tambah 2 square root of 2. Maka inilah jawapan akhir cikgu. Baik, cikgu harap murid-murid dapat nampak cara kerja yang sama kita gunakan untuk soalan C. Dengan cara kerja yang kita gunakan untuk soalan B, dia adalah benda yang sama sahaja. Tujuannya hanyalah untuk menghilangkan set yang dekat bawah tu. Satu lagi soalan yang cikgu nak tunjuk, dia akan panjang sikit jalan kira dia. Dan untuk contoh ni, diberi 2 tambah square root of 7 bahagi 3 tolak square root of 7 tolak 5 tolak square root of 3 bahagi 4 tambah square root of 3. Baik, jadi bila dapat soalan macam ni, murid-murid jangan rasa panik. Just tengok saja dan cuba perhatikan apakah pattern yang ada. Contohnya, dekat bawah setiap persamaan ni ada operasi se dan kita boleh gunakan conjugate untuk kedua-dua term ni. Term yang pertama dengan term yang kedua ni untuk selesaikan masalah ni. Okey, jadi jom kita cuba simplify equation ni. Pertama sekali, dekat bawah ni ada 3 tolak square root of 7. Jadi, cikgu akan darabkan atas bawah ni dengan 2 tambah punca kuasa 2, 7, 3 tolak square root of 7. Cikgu akan darabkan dengan 3 tambah square root of 7 over 3 tambah square root of 7. Kemudian baru cikgu tolak balik dengan 5 tolak punca kuasa 2 3 bahagi 4 tambah punca kuasa 2 3. Okey. Term yang kedua ni kita nak darab dengan apa? Of course kita akan darab dengan 4 tolak punca kuasa 2 3. 4 tolak square root of 3 bahagi 4 tolak square root of 3. Murid-murid kena faham bahawa kita punya tujuan sekarang hanyalah untuk Hilangkan set dekat bahagian bawah ni Jadi kita darabkan kedua-dua term ni dengan dia punya conjugate Baik, sekarang ni Kita akan cuba selesaikan dekat atas ni 2 tambah punca kuasa 2 7 darab 3 tambah punca kuasa 2 7 bahagi Ok, dekat bawah ni akan jadi 3 kuasa 2 jadi 9 Tolak 7 Tolak 5 tolak punca kuasa 2, 3 Darab 4 tolak punca kuasa 2, 3 Bahagi Dekat bawah ni akan jadi 4 darab 4, 16 tolak 3 Baik, jadi sekarang kita selesaikan satu per satu 2 darab 3 adalah 6 Tambah 2 darab punca kuasa 2, 7 Tambah 3 darab punca kuasa 2, 7 Tambah punca kuasa 27 darab punca kuasa 27 ini akan bahagi dengan 9 tolak 7 adalah 2 tolak 5 darab 4 adalah 20 tolak 5 tolak. Punca 2, darab punca kuasa 23 tolak 4 darab punca kuasa 23 tambah punca kuasa 23 Darab punca kuasa 23 bahagi 16 tolak 3 akan jadi 13. Baik, jadi kalau cikgu perhatikan dekat sini Punca kuasa 27, darab punca kuasa 27, kita dapat 7. 7 tambah dengan 6 dekat situ. Kita akan dapat 7 tambah 6 adalah 13. Tambah and then, cikgu nak faktorkan punca kuasa 27 ni. Dia akan jadi 2 tambah 3, 5 punca kuasa 27 bahagi 2, tolak. Okay, sekali lagi. Square root of 3 ni, kali square root of 3 akan jadi 3. And then, 20 tambah 3 adalah 23. Simbol ni mudah mudah ingat dia adalah tolak yang besar tau. Jadi ni sebenarnya semua ni dalam kurungan yang besar. Okey, jadi 20 tambah 3 adalah 23 and then cikgu nak faktorkan punca kuasa 2, 3 ni maknanya negatif 5 tolak 4 adalah negatif 9 tolak 9 square root of 3 bahagi 13. Okey, sekarang cikgu nak samakan pembawah dia. Jadi 2 darab 13, 13 darab 2 kat bawah akan jadi 26. 13 darab 13 adalah 169 tambah 13 darab 5 adalah 65 punca kuasa 7. Tolak 23 darab 2 adalah 46 dan sekarang ni 9 darab 2 kita akan jadi tambah kan 18 punca kuasa 2 3 okey jadi seterusnya kita ada 169 tolak 46 169 tolak 46 adalah 123 per 26 tambah 65 per 26 kita boleh kecilkan tak 65 bahagi 26 adalah 5 per 2 punca kuasa 7 Tambah 18 per 26 Akan jadi 9 per 13 Punca kuasa 2, 3 Dan inilah jawapan yang kita cari Baik, jadi kalau murid-murid perasan Sebenarnya sama je lah prosedur dia Daripada soalan B, soalan C, soalan D pun sama Cuma soalan D ni dia jadi sedikit complicated Sebab ada operasi pula dekat situ Sebenarnya dua benda ni adalah benda yang kita dah buat pun sebelum ni. Kita darab dengan conjugate dia untuk hilangkan set dekat bahagian penyebut dekat bawah tu. Jadi kaedah ni dengan kata nama lain disebut menisbahkan penyebut. Penyebut ni maknanya nombor tu dekat bawah lah. Kalau contohnya 5 per 3, 5 ni kita panggil pengangka, 3 ni kita panggil penyebut. Kalau dalam bahasa Inggeris, 5 ni kita panggil numerator, Tiga ni dipanggil denominator. Jadi apa yang kita buat adalah kita nak hilangkan set ni dekat bahagian denominator. Sebab itulah kita darab dengan dia punya conjugate. Dan bila darab ni, murid-murid jangan lupa dekat atas pun kena darab sekali. Tak boleh darab bawah sahaja. Kemudian kita teruskan dan kita dapat persamaan akhir macam ni. Jadi inilah persamaan ataupun term yang paling ringkas kita boleh bina daripada set. Kalau nak ringkas lagi, set ni akan kita convert jadi perpuluhan. Jadi, dia akan hilang dia punya akurasi lah dekat situ. Baik, sekali lagi cikgu nak ingatkan, kalau murid-murid nakkan nota yang cikgu tulis dekat sini, link untuk download ada cikgu letakkan dekat description dekat bawah. Dalam topik seterusnya, kita akan tengok pula pasal logaritma. Logaritma ni macam komponen akhir lah dalam bab keempat ni, iaitu indeks, set dengan logaritma. Masa ni kita akan combine semua apa yang kita dah belajar daripada indeks dengan set, kita akan combine semua dalam logaritma. Okey, tanpa membuang masa, jom kita tengok video tu.